Baik, kita teruskan saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kepada semua yang bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini. Dan terima kasih kerana masih lagi setia bersama dengan Cikgu Adis untuk malam yang kelima malam ini. Dan seperti mana yang Cikgu Adis dah maklumkan malam tadi, tajuk malam ini ialah tajuk yang ke-13, right? Tajuk yang ke-13. So, korang sediakan, okay, pendengaran anda, persediaan anda, okay, supaya topik-topik tajuk 13 ni, insyaAllah akan keluar sekurang-kurangnya satu soalan, right? Sekurang-kurangnya satu soalan yang akan keluar. So, korang fokus betul-betul, right? So, okay, Cikgu Adis terus kongsikan dengan apa bahan dulu. Okay, Cikgu Adis sediakan bahan dulu. Right, kemudian kita kongsikan presentation. Okay, lambat sikit. Hujan lebat kat luar sana ni. Kan Cikgu Adis sebenarnya hujan lebat. Hujan lebat. Alright. So, sementara tunggu share. Okay, Cikgu Adis punya ni lambat sikit malam ni. Tak ya? Ada kadang-kadang macam tu lah. Online ni. Okay. So, Cikgu Adis pergi pada presenting. Yang pertama sekali, Cikgu Adis pada malam ini kelas bersama, kelas sejarah bersama dengan Cikgu Adis, kita fokuskan kepada tajuk 15. Nah, hari ini too slow, lain Cikgu Adis, alright. Tajuk 13, iaitu kita akan fokus pada bab 5 dan bab 6. Tarikh hari ini 25 Januari, Khamis, 8:30. Alright, insyaAllah dalam masa sejam ni Cikgu Adis habiskan. Right, pertama sekali, seperti malam-malam biasalah, Cikgu Adis akan fokuskan on this. Alright, ni buku-buku Cikgu Adis yang ada di pasaran untuk yang lepas lah, bukan yang baru ya. Okey, yang terbaru hanyalah yang kuning hitam ni saja. Alright. Kemudian ini tarikh perjuangan yang korang perlu hadapi sebelum pada malam sebelum ini, pada malam-malam sebelumnya Cikgu Adis mengatakan bahawa korang dah bersedia dengan senapang, machine gun, semua benda itu, ataupun korang sediakan lastik saja untuk menghadapi musuh anda ini. Terserah pada anda, sebab anda yang nak berjuang. So kalau anda nak berjaya, kena sediakan senjata yang lebih ampuh untuk menghadapi musuh-musuh anda. Okay, right. So, seterusnya, Cikgu Adis juga nak fokuskan bahawa, okay, bahawa ada juga ni yang masuk yang, okay, sekejap ya. Okay, right. So, strategi sangat penting dalam belajar di saat-saat akhir ni ya. Strategi penting bila masa saat-saat akhir ni ya. So, korang kena bijak lah ya, mengurus masa positif ya, fokus dan sebagainya. Dan Cikgu Adis juga sarankan 5 tips ini sangat penting. Ini sangat penting bagi korang di saat-saat akhir ni. Yang pertama sekali, kena ada nota rujukan yang ringkas, yang padat. Right, korang gunalah sekurang-kurangnya ada satu bahan rujukan yang perlu korang fokus ya, yang boleh dibaca pada saat-saat akhir, yang korang selesa. Bukannya nak baca dalam yang banyak-banyak tu ya, tak ada masa dah. Alright. Kemudian latitubi sangat penting ya. Mungkin guru-guru korang dah fokus latitubi yang sangat penting. Ada berapa negeri yang Cikgu Adis tengok yang soalannya cantik-cantik sesuai tahun ini, insyaAllah. Right? Okay, yang ketiga,
sekali-sekala tengoklah video, tontonlah video yang berkaitan dengan topik-topik panas. Alright. Terutamanya video-video yang dikeluarkan oleh pihak Yapim, ya, cikgu-cikgu kurang dari Yapim, ya. Buku Yapim tu ada kan, awak boleh scan QR kat situ, right? Okay, kemudian kemudian juga sebab ada yang cikgu Adis deny ni sebab nama dia entah apa-apa, right? Okay, kemudian cari dan tontonlah video-video yang berkaitan, right? Yang keempat, cikgu Adis juga telah menyatakan dalam 5 hari termasuk malam ini bahawa kebat sangat penting. Markah kebat korang kalau boleh biarlah maksimum. Kalau ada 40 markah, 40 markah korang dapat, sebab hanya kebat saja yang boleh membantu korang mendapat markah yang bagus dalam kertas 2, right? So kebat sahaja yang boleh bantu markah tinggi dalam kertas 2. Kecuali korang begitu pakar dengan fakta, itu no problem, right? Kalau korang mahir fakta, fokus lebih dalam kebat. Itu saja cara dia. Selain daripada sokongan daripada kertas 1. Alright. Seterusnya kita pergi kepada yang kelima ialah kena faham cara menjawablah kertas 1 macam mana, kertas 2 macam mana. Ada kebat tu. So korang kena fokus betul-betul yang tu. Right. Okay, so seterusnya Cikgu Adis nak jelaskan juga ini konten yang kita ada, ya, 10 bab form 4, 10 bab form 5. So yang pertama sekali bila nak belajar sejarah, korang kena faham syllabus. Korang kena faham syllabus dulu. Kalau tak faham syllabus, awak nak jawab, right? Kena faham syllabus dulu. Itu yang penting, kena faham syllabus dulu, right? Apa bukti korang dah faham syllabus? Bukti yang pertama ialah korang, bila korang tengok soalan tu, korang tahu dah soalan tu tingkatan berapa, bab berapa, tajuk apa. Itu sangat penting, right? Sebab bila korang fokus begitu, ya, so pemikiran korang pun terus menjurus kepada soalan ataupun konten yang ada dalam tajuk tu. So kena begitu, ya, kena begitu, terus fokus. Ya, bukannya bila jawab soalan baru nak merangka, baru nak apa, fikirkan. So korang tak ada masa nak berfikir panjang-panjang sebab soalan struktur korang hanya ada masa 15 minit sahaja, ya. Soalan struktur 15 minit sahaja satu soalan, dan soalan esei lebih kurang 25 atau 30 minit satu soalan. So korang kena fokus yang itu, ya. Fikirkan yang itu. Fikirkan dulu yang itu. Alright. Now, so seterusnya, ini cara belajar mengikut pengalaman Cikgu Adis lah. Tahun ini tahun ke-34 Cikgu Adis. Berdasarkan pengalaman itu, Cikgu ini belajar sejarah melalui skema jawapan. Right? Skema jawapan maksudnya ialah belajar sejarah secara K. K maksudnya kolektif. Kolektif maksudnya kena faham syllabus dulu. 20 bab tu mesti berada di minda korang. Sebab minda kepala ni lah yang nak dibawa ke bilik peperiksaan. Okay? So korang kena fokus betul-betul yang tu. Kemudian yang kedua, kena ingat fakta. Ya, kena ingat fakta. Faham fakta tu, bukan hafal semata-mata. Ya, hafal boleh tapi syaratnya kena faham. Kalau hafal saja, bila keluar dalam soalan, awak tak boleh nak buat huraian. Itu maksud dia. Okey, awak bagi je macam tu tapi tak faham apa maksudnya. Itu benda yang sangat-sangat-sangat ramai calon lemah. Ya. Right, kemudian kena kuasai cara menjawab. Kalau soalan kerbau, jawapan kerbau lah. Jangan duk pergi pada pokok pisang pula. Okay, so maksudnya begitu. Right, siapa nama awak? Oh, ayah saya kerja di Kedah. Faham tak apa cara jawab? Dah faham tak soalan tu? Okay, right. So itulah salah satu kelemahan calon sebenarnya, ya. Dan last kali ialah belajar sejarah secara... Yang kita nak ialah belajar sejarah secara... analitis. Analitis ni maksudnya jawab sikit markah penuh. Bukannya jawab penuh satu muka surat test pad tapi dapat 2 markah je. Buang masa. Okay? So buang masa. So fokus betul-betul benda ni. Bila nak belajar sejarah di saat-saat akhir, inilah cara kita, strategi yang perlu ada. Right. So ini kertas korang. So Cikgu Adis tak perlu explain benda ni dah. Kertas 1, kertas 2 ni, dan setiap sesi tu sangat penting. Kertas 1 sangat penting. Right, Cikgu Ali dah jelas. Kalau nak lulus, wajib ada 20. Kalau nak cemerlang, mesti 30 ke atas. Baru cantik, right?
bila awak tinggi kertas 1, awak akan selesa dalam kertas 2. Kalau awak rendah kertas 1, awak akan struggle dalam kertas 2. Itu je cara dia. Ya? Dan kertas 1 tu sebenarnya adalah jawapan kepada kertas 2. Sebab tu dalam mana-mana exam, ya, kertas 1 mesti dulu. Kenapa? Sebab kertas 1 dia, dia merangkumi semua bab. 20 bab tu berada di dalam kertas 1 tu. 40 soalan. Ya? Sedangkan dalam kertas 2 ada 9 bab saja. 9, only 9. Okay? 9 bab. 9 bab ni, 9 bab saja. Ya? Ha. 9 soalan saja. So, itu cara kita, ya. Bila buat latih tubi tu biar ada feel. Ada feel, bukan je salin je. Ya? Salin jawapan kawan dan sebagainya. Ada feel tu maksudnya jawab betul-betul. Kemudian kalau ada kepakaran, nah, tanda sendiri, ya. Tanda sendiri tu juga salah satu cara yang baiklah, ataupun cross check dengan kawan. Okey? Cross check dengan kawan tu juga salah satu cara yang baik supaya kesilapan yang sama tidak diulang lagi. Okey, so itu adalah cerita. Kemudian target, okey, Cikgu Adi dah settle malam tadi juga, target ini juga sangat penting because of ada lagi yang nak masuk tapi tak boleh. Alright, dah cukup. Alright, limit. Okay, so ini topik, dia punya ni, ya, yeah, skor wajaran dia. Kalau awak target A+, maksudnya awak kena ada 126 markah. Ini sangat penting lah, ya, yeah, yang datang daripada kertas 1 dan kertas 2. So, itu saja daripada Cikgu Adis untuk malam ni, dan malam ini kita nak fokus pada tajuk ni. Tajuk 13. Okay, bab 5 dan bab 6, insyaAllah daripada dua bab ini akan keluar satu soalan. Kemungkinan juga bab ini, bab 5 dengan bab 6 ni boleh digabungkan jadi satu soalan. Boleh juga, ya. Yeah? So kita kena bersedialah dengan kepakaran kita tu, yeah? Persediaan kita tu. Kalau tak bersedia, okay. So itu saja untuk yang ini, right? Okay, Cikgu Aris teruskan dengan, Cikgu Aris tutup yang ni, ya. Yeah? Ada soalan nak tanya? Ada soalan nak tanya? Kalau nak tanya soalan, terus saja jawab dekat, jawab pula. Tulis dekat tepi tu, ya. Kat chat tu, insyaAllah. Ataupun awak jawab saja. Okay, awak boleh bercakap. Malu nak bercakap. Okay, Nurul Aisyah, comel kucing kau. Right. Okay. So, seterusnya kita pergi pada next. Ya. Tak, ya, Cikgu Aris pergi pada Daniel Baraj. Okey, gelap je. Okey, kita pergi pada konten. Konten kita pada malam ini 100% kita gunakan buku skema Cikgu Aris, right? Buku skema Cikgu Aris, insya-Allah boleh membantu korang lah kalau korang ada buku ni, ya. Alright. So, kita pergi pada bab 5. Okey, bab 5 adalah tentang pembentukan Malaysia, right? Pembentukan Malaysia. So korang fokus topik ni juga, bacalah mana-mana yang penting. Okey, dalam pembentukan Malaysia ni ada beberapa tajuk. Ni Cikgu Adi dah tulis kat sini tajuk dalam bab ini. So, apa yang kita nak fokus ialah tajuk target mengikut mengikut Cikgu Adis lah, insting Cikgu Adis. Okay. Yang pertama ialah tentang idea, gagasan. Okay. Idea gagasan Malaysia tu. Okay. Kemudian langkah pembentukan Malaysia. Okay. So ini yang Cikgu Adis fokus lah. Ya. Langkah pembentukan Malaysia. Mungkin ada perjanjian 63 dan juga konfrontasi lah. Tapi konfrontasi ni dia macam, baca je lah, ya. Konfrontasi ni dah keluar dalam SPM ulangan kalau tak silap Cikgu Adis, ya. Okay, nah. So, gagasan dah sebenarnya 5.1 ni dah keluar tahun 2021 dalam sidang pertama, ya. SPM 2021, right. So, soalan nombor 1 ni sebenarnya dah keluar 2021, dia tanya tentang nyatakan negeri, tapi istilah yang digunakan dalam soalan SPM tu ialah wilayah. Okey, wilayah. So ramai calon yang terbunuh kat sini. Ya, ramai calon yang terbunuh. Okey, sebab ramai calon yang menjawab
wilayah Persekutuan Labuan, Putrajaya, Kuala Lumpur. Right? So, kenapa Sabah Sarawak gunakan perkataan wilayah? Sebab mulai tahun 2018, ya, istilah negeri itu telah ditukarkan kepada wilayah Sabah dan wilayah Sarawak. Okay? Alright. Seterusnya kita pergi pada konsep. Okay, yang ni mudah je korang baca je lah konsep gagasan Malaysia ni. Okay? Okay, konsep ataupun apa lagi perkataan yang sesuai dengan konsep. Mungkin maksud, okay? Ataupun dia tanya, apakah yang anda faham tentang gagasan Malaysia? Okay, mungkinlah macam tu, right? Okay, kemudian yang kedua pun dah keluar dalam SPM ulangan 22, okay, tahun lepas. Right, idea pembentukan Malaysia dikemukakan. Ini idea-idea. Yang pertama sekali ialah di idea datangnya daripada idea pegawai British, ya, pegawai British. Alright, korang ingatlah beberapa nama yang sesuai tadi letakkan kat situ supaya korang faham mana satu yang lebih mudah pada korang. Biasanya idea idea pembentukan Malaysia ni mungkin 2 markah ataupun 4 markah je, ya. Mungkin begitulah. So korang ingat sekurang-kurangnya 2 atau 3 lah tokoh, right? So ingat nama tokoh, kemudian apa yang dicadangkan, tu je. Enough ready, right? Enough ready. Nama tokoh, apa cadangan dia, tu je yang paling penting. So ada fakta, ada huraian kat situ, right? Okay? So kalau dia kalau dalam soalan nyatakan ataupun berikan ataupun namakan, ya. Yeah? So kalau dia keluar jelaskan pun tak ada masalah dah, ya. Yeah? Awak boleh jawab sebab ada fakta, ada huraian. Okay. Now, seterusnya idea penduduk tempatan. Okay, idea penduduk tempatan pun tak perlu ingat semua. Ingat mana yang mudah lah, yang awak rasa, yang awak yakin mampu ingat. Right? Okay. Untuk makluman korang, tarikh dalam jawapan sejarah, jawapan, okay, kalau tak mampu ingat tak apa. Tapi kalau ingat lagi cantik untuk mengukuhkan fakta korang. Okay, tapi yang paling penting dalam jawapan korang ialah fakta tu. Ya, peristiwa. Yang penting, ya, peristiwa tu yang penting. Right. So seterusnya kita pergi pada okey, ada lagi yang nak join masa ni, ya. Tapi dah terlebih maksimum dah kita ni. Alright. So idea penduduk tempatan mana yang lebih mudah bagi awak? Okey, ada Al-Imam, right? Melayu Raya, okey. Tengku Abdul Rahman ini mungkin yang paling mudah lah, ya, F7 ni, yang nombor 7, nombor 8 ni, okay. So yang paling mudah, ya, awak ingat. Okay, so seterusnya ialah kita pergi pada seterusnya faktor ataupun rasional pembentukan Malaysia. Topik ni tak begitu popular dalam trial baru-baru ni, right? Tak begitu, tak ada lah, memang tak ada pun soalan ni, soalan ni. Okay, faktor rasional, tapi ada soalan dia tanya tentang manfaat. Manfaat, faedah pembentukan Malaysia. So awak boleh gunakan jawapan yang ada dalam faktor ataupun rasional ini sebagai jawapan dia, right? Kalau manfaat tu biasanya dia keluar dalam soalan C. Tapi untuk soalan C, seperti mana yang Cikgu Adis dah maklumkan pada malam-malam sebelum ini, kalau soalan C, soalan kebat, awak boleh ambil daripada mana-mana munasabah. Ataupun awak ambil dari fakta yang sesuai. Fakta pun boleh, fikiran sendiri pun boleh, asalkan logik akal. So itu soalan kebat, right? So awak boleh gunakan knowledge yang sedia ada. Itu maksudnya, itu kebat. Yeah? Sebab itu kita panggil kemahiran berfikir. Kalau awak malas fikir, ha, malas fikir itulah soalan tanya kerbau jawab pokok pisang tu. Okey? Sebab kita jawab hentam aja. Tak tahu apa yang dijawab. Sebab kebanyakan korang, kenapa korang tak dapat markah yang bagus? Sebabnya korang selalu beri apa yang korang tahu. Bukannya korang jawab apa yang soalan tanya. Tu masalah keras. Ha? Ha, okey. Now, dari segi keselamatan macam mana? Ingat, kalau sebut aja manfaat, contohnya manfaat, faedah, kepentingan pembentukan Malaysia, right? Dari segi keselamatan, satu markah keselamatan, ingat lagi satu, satu markah, ambil lagi huraian. Keselamatan dari apa? Ancaman mana? Yeah?
awak ambil, ya? Mungkin komunis, ya? Komunis lah keselamatan tu. Komunis di mana? Singapura ke? Di Sarawak ke? Di Sabah ke? Fokus kat situ. Right. Yang kedua, penduduk seimbang, ya? Komposisi penduduk. So, ini juga, ya? Dah dapat satu markah. Kemudian mempercepatkan kemerdekaan satu markah. Okay, ingat, satu fakta sekurang-kurangnya satu huraian korang ingat. Tak perlu banyak-banyak, ya. Tapi kalau korang mampu ingat fakta, yang bagus kalau ikut cadangan Cikgu Aris ialah satu topik lima fakta. Ya, satu topik lima fakta. Itu bagus, ya. Right. Okay, maksudnya satu topik ni faktor pembentukan Malaysia. Oh, awak ingat lima. Lima, keselamatan. Okey, keseimbangan komposisi penduduk, mempercepatkan kemerdekaan, pembangunan wilayah. Ada empat. Dah dapat empat markah dalam tangan dengan menggunakan ayat lengkap. Right? Sebab maksimum markah kita 8 je. Alright? Nak dapat 8 markah, letaklah huraian dia. Okey? Itu cara dia. Ya? Cara kita nak mendapatkan markah yang bagus. Okey? So, yang keempat, pembangunan wilayah. So, ingat apa yang korang mampu ingat. So yang penting korang fokus bila keluar soalan, oh ini antara tempoh masa jawapan dia. Awak imagine dalam buku teks ataupun buku skema Cikgu Aris ni mana jawapan dia berada. Tu bagus, right? Okay, so seterusnya ialah kita pergi kepada ni yang sama macam tadilah. Okay, reaksi tempatan. Guys, soalan ni dah keluar SPM 2021, SPM ulangan 2022. Dan dalam trial baru-baru ini, ya, ada negeri yang keluarkan tentang reaksi tempatan. Okey, reaksi tempatan sangat penting, right? Reaksi tempatan. Okey, kalau tempatan maksudnya yang ni lah, ya, yang ni. Tanah Melayu, okey, Sarawak, Sabah, Singapura, Brunei. Right? Itu lebih kepada tempatan lah. Okay. So, reaction. Apa kata mereka? So, mungkin ada yang menyokong. Okay, tengok soalan nombor dua ni. Reaksi pemimpin dan penduduk tempatan terhadap idea pembentukan Malaysia. Okay. Mula-mula mesti ataupun mereka menyokong terus. Negeri mana yang menyokong terus? Kalau soalan macam ni, kemungkinan besar dia buat dua keadaan. Kalau keluar soalan struktur, dia akan buat macam ni. Soalan esay pun mungkin. Kemudian letak Sarawak. Apa okay, Cikgu Ali masih lagi membaca tulisan bila menulis. Right. Di screen lah. Yeah. So, Sarawak. Katalah Sarawak. Apa reaksi Sarawak? Ataupun boleh keluar secara umum. Right. Secara umum maksudnya ialah ya, secara umum maksudnya ialah dia tanya reaksi tempatan secara keseluruhan. Awak boleh jawablah mana-mana yang sesuai. Okay, so seterusnya inilah jawapan Cikgu Adi letakkan kat sini ni. Alright, so siapa yang menentang, teruskan menentang. Sebab dia nak reaksi. Reaksi sama ada menyokong atau menentang atau menyokong saja. Terserah, ya. Okay, tengok soalan macam mana. Kalau soalan umum, dua lah. Kalau dia nak yang menentang saja, cerita yang menentang sajalah. Okay, right. So, ni Cikgu Adi buat soalan nombor tiga ni. Berdasarkan pengetahuan sejarah, mengapa pemimpin dan penduduk tempatan menentang pembentukan Malaysia? So, awak cerita tentang yang menentang sajalah. Okay. Macam tu, contoh dia. Okay. Right. Kemudian, okay. Kemudian kita teruskan dengan soalan nombor lima, ini negara jiran. Negara jiran ni dah keluar sebelum ni, ya. So, korang baca je lah soalan nombor lima ni sepintas lalu, ya. Sepintas lalu sebab reaksi negara jiran dalam trial baru-baru ni dia tak ada. Right? Hampir semua negeri dia tak cerita soalan ni. Awak baca je lah, ya. Untuk kertas satu. Okay. Kawan-kawan cuba korang fokus pada trial negeri, cuba korang tengok malam ni, korang tengok trial negeri 9. Okay, cuba korang tengok trial negeri 9. Okay, macam mana bentuk soalan dia. Tengok, ya. Alright, so seterusnya ialah
Kita pergi pada langkah pembentukan Malaysia. Okay. Langkah pembentukan Malaysia ni sangat popular dalam trial baru-baru ni. Yeah, sebab 2 tahun tak keluar tentang topik ni. Langkah pembentukan Malaysia, kita pergi pada... Okay. So, ini antara langkah pembentukan Malaysia lah. Right? Ni. Okay. Kalau soalan tanya... senaraikan 2 langkah pembentukan Malaysia ataupun nyatakan 2 langkah pembentukan Malaysia. So ini antara banyak-banyaklah. Yang pertama kita ada lawatan, okey. Yang kedua JSKM, right? Yang ketiga referendum. Kemudian yang paling popular ialah dia ada rundingan di London, okey. Kemudian ada Kobot dan last kali JAK, right? Antara yang paling popular untuk tahun ini kalau ikut analisis Cikgu Adis ialah yang paling banyak adalah tentang JSKM sebab ada negeri yang bina soalan, yang gubal soalan dia letakkan Roman 1 JSKM, Roman 2 Cobalt. Contoh macam itulah. Okay, so korang bacalah. Okay, yang tu. Right? Okay, soalan nombor 2 ni lebih kepada terangkan. Ini explanation yang lebih lah. Terangkan langkah, usaha ataupun cara. So, lagi sekali Cikgu Adis nak ingatkan korang buat catatan anak-anak Cikgu Adis di hadapan ni ya. Kemungkinan tahun ini penggunaan istilah dan konsep itu perlu dijagalah. Ya, kena faham, okay? Penggunaan perkataan konsep dan istilah tu. Ya, supaya korang tak tak salah jawab, ya, tak salah jawab. Maksudnya, mungkin soalan tanya langkah, mungkin soalan tanya usaha, mungkin soalan tanya cara, ya. So, dia sama je kepentingan, manfaat, faedah, kesan, ya. Semua sama je, right? Lebih kurang, ya. Itu yang korang kena faham. Korang jangan confuse pula bila benda-benda ni ditanya dalam soalan. Padahal sama je. Sebab tu Cikgu Adis kata, kalau awak menghafal semata-mata, awak akan tertipu dalam SPM nanti ketika jawab soalan. Sebab biasanya orang yang suka menghafal, ubah ayat sikit, hancus. Right? Itu je kebiasaan dia. Right. So, seterusnya kita pergi pada mengadakan siri lawatan. Siri lawatan. Ada satu negeri yang dia berikan dalam stimulus, dia berikan langkah-langkah pembentukan Malaysia dari awal hinggalah JAK tu. Okey. Kemudian soalan A dia tanya, apakah siapakah tokoh yang terlibat dalam langkah-langkah pembentukan Malaysia ya tersebut yang atas tu. Dia nak nama tokoh je. So, siri lawatan. Siapa yang terlibat dalam tokoh siri lawatan? So, awak ingatlah. Mungkin Tengku Abdul Rahman ke, so, yang ni ke, okay. Ingat-ingat beberapa nama yang mudah. Okay, Ghaffar Baba, ya. So, ingat nama tokoh, ingat nama langkah, ingat nama tokoh dan apa yang mereka buat. Apa yang dia buat, lawatan ke mana, ke mana. Ingat yang tu. Kemudian yang seterusnya, kita pergi pada yang kedua, JSKM. JSKM, ni satu lagi yang Cikgu Adi nak bagi tahu dekat korang ni. Dalam buku teks korang, kita gunakan istilah JSKM ya. Dalam masa yang sama, ada lagi satu nama dia iaitu JPPM. Ini nama lama, ya. Nama lama. Okay, Jawatan Kuasa Perundingan Perpaduan Malaysia tu. Alright? So, nama lama. So, korang jangan confuse lah. Mungkin penggunaan istilah tu, okay, yang menunjukkan, right, okay, jawapan tu, right, okay. Kemudian referendum Singapura, referendum tu maksudnya pemutuan suara lah, pemutuan suara, siapa setuju, siapa tak setuju, siapa sokong, siapa tak sokong, right. Kemudian rundingan London, okay, right. Kemudian fokus lebih juga yang ni sikit, Suruhanjaya Kobot. Suruhanjaya Kobot ni biasanya soalan tanya ialah nama tokoh. Okey, nama tokoh. Kemudian apa tugas dia? Tugas Suruhanjaya Kobot ni, right? Tugas yang kedua, tugas Suruhanjaya Kobot, tugas, right? Kemudian
apa cadangan dia? Ha, hasil dan cadangan dia. Okey, ada tiga benda. Yang pertama, kena tahu nama-nama tokoh yang terlibat. Ingat satu dua cukuplah. Satu Mat Salleh, satu Malaysia. Yeah. Ha, okey, now. Kemudian, ingat juga apa tugas dia, apa yang dia buat. Okey, ini contohnya. Tugas mereka adalah untuk melawat 35 pusat lawatan di Sarawak dan Sabah. Tujuannya adalah untuk bla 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 bla. Dan apa kesannya? Apa laporan dia? Ha, itu maksudnya. Okey. So, okey ya setakat ni? Faham ya? Okey. Now, senyap sunyi ni, risau ni. Okey. Ha, macam tu lah. Best. Buat tanda-tanda macam tu. Baru seronok cikgu ada ni. Right? Sebab cikgu ni tak nampak muka korang dekat sini ni. Tak ada. Ha, cikgu Gani. Cikgu Gani ni power lah. Dari Perak bersama kita ni. Ha, ya. Yeah? Right. Okay. So, seterusnya kita jat. Jat juga adalah salah satu langkah yang sangat penting, ya. Yeah? Yang sangat popular dalam trial negeri baru-baru ni. So, jat. Ya. Yeah? So, korang fokuskan kepada tugas jat ni. Right? Dan apa siapa dia punya tokoh yang terlibat dan apa yang dia buat. Okay. Apa yang dia buat. Right? So, sama je. Right? So, ingat yang tu. So, cikgu Ali risau kot-kot soalan yang macam ni dia keluar dalam bentuk khusus ataupun dia keluar dalam bentuk Roman 1, Roman 2. Sebab cikgu Ali tengok trend soalan trial hampir ke semua trial negeri seluruh negara baru-baru ini dia suka menggunakan Roman 1, Roman 2 dalam kertas 2. Okay. Roman 1, Roman 2, Roman 3 dalam kertas 2. 4 markah, 4 markah, 4 markah, 2 markah. Kemudian ada B, 8 markah untuk kebat. Sebab awak kena set di minda, anak-anak ya, korang kena set di minda. Untuk tahun ini, kemungkinan besar soalan bukan hanya ada A, B, C. Tetapi mungkin ada AB ataupun ABCD. Okay. Fokus di situ. Tapi markahnya masih samalah. Ya. Yeah? Right. Okay. So, seterusnya kita pergi pada JSKM. Ini yang ni. Uraian secara khusus. Ini yang masuk Cikgu Adis kata tadi. Roman 1 mungkin dia suruh cerita tentang JSKM. Roman 2 mungkin dia suruh cerita tentang JAK. Yeah? Ini sebab tu Cikgu Adis dalam buku skema tu, Cikgu Adis buat begini. Dua jawapan. Yeah? Supaya awak alert. Okay? Kalau jawapannya macam ni, jawapan secara umum kan. Awak boleh masuk semua kan. Okay? Tapi kalau soalan yang jenis macam ni, dia khusus. Soalan khas. Dia terus tanya terus. Ya? Apakah peranan JSKM? Right? Mengapa dia dibentuk? Okay? Okay. Begitu juga dengan soalan-soalan lain lah. Okay. Bagaimana memorandum 20 perkara? Okay. Sebenarnya yang ini ada dalam buku teks awak yang kecil-kecil-kecil di sebelah kiri itu. Ya? Sebelah kiri itu. So ada ditulis memorandum 20 perkara. Okay. Sebelum dia masuk Malaysia kan Sabah dan Sarawak ni kemukakan apa yang mereka nak. Ya? Syarat lah. Demand lah kalau korang kan. Okay. Eh jom kita pergi minum. Boleh. Kau belanja. Itu masuk macam itulah. Ya? Lebih kurang. So inilah dia. Ya? Dan apa yang dibuat oleh Sabah dan Sarawak ini dalam usahanya, dia nak jamin hak dia. Rakyat Sabah dan Sarawak ni dia tak nak kepentingan rakyat. Dia tu terjejas bila dia masuk negara, bila dia bersatu dengan tanah Melayu membentuk Malaysia tu. Sama dengan awak. Kita nak pergi dengan apa? Nak minum kat luar? Okey, awak belanja. Okey, satu. Kemudian, awak drive. You drive. Okey, macam itulah. Okey, aku boncing. Tu maksud dia. So, dia nak jaga kepentingan diri dia. Itu lebih kurang macam itulah. Okay. So, now, seterusnya kita pergi kepada, ini masih lagi JAK. Alright. Cikgu Adis buat jawapannya begini. Alright. Bagaimana Singapura diterima menyertai Malaysia? Ini soalan Cikgu Adis buat khusus. Alright. Bagaimana dia nak caralah. Okay. Yang pertama, Cikgu Adis buat ke situ melalui referendum. Dan ada cerita dia kat bawah.
Okey, yang ni baca sikit-sikit, 5.5 ni baca juga sikit, Perjanjian Julai 1963 dan Peristiwa Pengisytiharan. Oh ni, okey, salah eja, okey, right, ada H pula kat situ, right. Apakah yang anda faham tentang Perjanjian Julai 1963? Right, so ini kita namakan sebagai konsep ataupun istilah sebab dalam Perjanjian Julai 63 ni ada beberapa nama lain yang sama je maksud dia. Okay, contoh, dikenali sebagai Perjanjian Malaysia. Ini mula-mula nama dia Perjanjian Julai 63. Kemudian mungkin juga soalan yang menggunakan Perjanjian Malaysia ataupun dia menggunakan perkataan MA 63, Malaysia Agreement 63. So ada tiga nama untuk satu benda. Okay? So inilah yang Cikgu Adis nak awak faham sebenarnya. Okay? Nama-nama yang sama, cerita yang sama tapi dia tanya soalan tanya perkataan yang berbeza. Okay? Itu maksud dia. Okay. Intipati. Ha, intipati. Sebab tu Cik Badi buat flash kat sini. Intipati. Korang jangan duk tengok parti haruan ke parti apa ke semua ni. Intipati. Intipati maksudnya konten ataupun kandungan lah. Dalam bahasa Melayunya kandungan. Okay. So korang kena faham istilah-istilah begitu ya. Supaya jelas. Okay. Now. So. Yang seterusnya, korang bacalah apa intipati. Yang pertama ialah tarikh pembentukan Malaysia. Okey, so ahli Sarawak, Sabah, Singapura jadi ahli bersama dengan right, so masuk gabung lah. Okey, British Iktiraf. Okey, British Iktiraf dia kelebihan. Okey, apa kelebihan dia? Okey, tempoh masa, kerusi parlimen dan sebagainya. Kalau yang tak payah dia ingat semua. Ingat satu, dua dah cukup lah. Okay, tiga biasanya, right? Sebab maksimum markah kita dalam yang ini, kalau dalam esay biasa 8 boleh pergi ni soalan ni. Tapi biasanya 6 lah. Okay? 6 atau 8. Tapi kalau keluar dalam struktur biasanya 4. Okay? Okay, jelas ya? Okay, kepentingan perjanjian. Okay, ni kepentingan perjanjian tu. Okay. So, korang baca apa kepentingan dia. Ada 10 jawapan Cik Badis bagi kat situ. Ingatlah mana yang ingat 5 pun dah okey dah. Ataupun ingat 3 pun dah okey dah. Right? Okay? Right. Kemudian, bahasa Melayu, bahasa kebangsaan di Sabah. Okay, yang ni, kalau awak tengok buku teks awak, ada di bahagian kanan dalam petak kecil-kecil tu. Dalam petak kecil, ya. Kedudukan bahasa Melayu dan bahasa kebangsaan di Sabah. Okay? Kenapa? Sebab semasa Malaysia dibentuk, Sabah masih lagi menggunakan bahasa Inggeris. Sampailah dia bagi tempoh 10 tahun selepas 1963 tu baru diubah. Okey? Sebab tahun 63 tu mereka masih lagi menggunakan bahasa Inggeris. Right? Okey. So, mulai 70 barulah BMD gunakan di Sabah dan Sarawak ya. Okey. Right. Kemudian seterusnya bagaimana PBB terlibat dalam pembentukan Malaysia? Kenapa pula PBB pula perlu terlibat? Kita bentuk Malaysia, kenapa PBB ada kaitan? Inilah dia Cikgu Adis buat perkataan terlibat kat sini. Why? Sebab yang pertama sekali kerana ada bantahan rasmi. Ini kata kunci dia. Bantahan rasmi dari Indonesia kan, dia tak setuju kan? Okay, so oleh kerana Malaysia mengambil pendekatan berhemah diplomasi diplomatik, maka orang kita, ya, pemimpin kita membuat menjawablah, pergi jawab apa yang perlu dijawab. Itu maksudnya, right? Okay, so seterusnya kita pergi kepada Malaysia, bagaimana perisian tersebut dilaksanakan? Okey. So ini okey, pengisytiharan. Okey. Right. Ada di Kuala Lumpur, di Sarawak macam mana? Okey, diadakan serentak. Nah, serentak, perkataan serentak ni di Kuala Lumpur, Sarawak dan Sabah membacakan di Kuala Lumpur Agom ya. Okey.
Adakah perkataan ini boleh diterima dalam skema jawapan ataupun jawapan kurang? Okey, kalau boleh, biasanya YDPA ni pemeriksa fahamlah, boleh diterima ya kalau cikgu Hadis lah. Okey, saya rasa tak ada masalah YDPA tu. Jangan korang buat perkataan lain pula lah. Tapi paling cantik, kalau korang guna perkataan agong boleh tak? Okey. Tak cantik lah. Tulislah penuh yang di Pertuan Agong. Okay, ataupun awak tulis yang di Pertuan Agong penuh dalam kurungan YDPA. So, dekat bawah dia, awak bolehlah guna YDPA. Maksud macam tu. Right? Okay. So, seterusnya kita pergi pada topik yang terakhir ialah konfrontasi. Okay, konfrontasi. Okay, konfrontasi, konfront lah ya. Dan usaha menakangi. Ada dua topik kat sini. Alright. Bagaimana penentangan Indonesia bermula? Okey, so inilah ada tiga fakta yang Cikgu Hadis masukkan sini. Pada peringkat awal, Indonesia tak menentang. Tapi, akhirnya menentang. Betul? So, baca dekat situ. Right. Reaksi Indonesia. Okey. Reaksi Indonesia membantu pemberontakan. Okey, ada berapa jawapan? Ada 7, ada 12 jawapan yang Cikgu Hadis letakkan kat situ. Reaction ataupun tindakan. Indonesia dalam usahanya menentang pembentukan Malaysia ada 12. Korang ingatlah yang mana mudah. Okey, kalau Cikgu Hadis lebih ingat melancarkan ganyang Malaysia. Okey, kenapa dia lancarkan? So satu fakta kurailah sikit kenapa dia melancarkan dasar ganyang Malaysia, sebab mereka menganggap Indonesia menganggap penubuhan Malaysia tu boleh ancam kedudukan mereka. Mungkin. Ya, kemudian awak kata melancarkan serangan gerila di Sarawak, mendaratkan gerila di Johor, okey, menyebarkan propaganda, okey. Kemudian apa lagi, membuat pengintipan, itu cara dia, right? Cara dia bertindak apabila apa negara kita mengisytiharkan pembentukan Malaysia tu. Okey, right. Kemudian bagaimana Malaysia hadapi? Ni nombor 3 ni, ya. Yeah? Bagaimana yang Malaysia hadapi? Adakah Malaysia pun berperang juga? Okey. So negara kita ni masih lagi memikirkan tentang cara yang paling mudah, okey, dengan tidak berperang, right? Diplomasi lah secara berhemah menggunakan akal, okey. Bukannya menggunakan kekuatan semata-mata. Yang pertama ialah edarkan poster. Kenapa? Supaya rakyat tak terpengaruh dengan propaganda ataupun propaganda daripada pihak Indonesia tu lah, kabar angin. Korang ni kan suka benda-benda macam tu. Kalau korang sekarang lah. Okey, kemudian mengadakan rondaan. Okey, anggota keselamatan. Okey, ni yang penting. Rondaan. Okey, rondaan. Ini adalah cara kita hadapi. Ya, edar poster, ronda. Kemudian beri taklimat. Okey, beri taklimat kepada siapa? Kepada rakyat lah. Okey, tentang konfrontasi Indonesia tu. Right. Kemudian kita putuskan di hubungan diplomatik dengan Indonesia. Kita putuskan hubungan diplomatik. Right. Kemudian kita bawa isu kepada PBB. Isu konfrontasi tu kepada PBB. Right. So, apa yang seterusnya? Itu adalah kesan daripada apa yang kita bawa ke PBB tu selepas itu, right? Berlakulah, lahirlah Mafilindo, okay? ASEAN sekarang, okay? Mafilindo berjaya ke gagal korang? Mafilindo? Nanti kita jumpa bab 9, right? Okay, kemudian galurkan. Ni adalah perkataan yang ramai calon tersentak. Okay? Apa kebenar galur tu? Galur, Cikgu Hadis dah berikan sebelum ni. Galur kan tu apa? Galur tu maksudnya ialah rentetan peristiwa. Cerita mengikut kronologi. Itu galur. Okay? So kalau galur, Cikgu Hadis dah cerita pada malam tadi. Yes, malam-semalam. Right? Kalau galur tu awak kena cerita rentetan peristiwa dia lah. Secara cantik. A sampai Z macam tu. Right? Okey. So kalau awak tak mampu ingat tarikh lengkap, awak ingat tahun, awak ingat peristiwa pun dah cantik dah. Okey. Tahun lah. Okey, dah okey dah. Lepas tu peristiwa dia,
Okay, ingat macam tu je. Kalau ingat lengkap lagi bagus. Eh? Okay, so peristiwa di Malaysia, peristiwa di Indonesia macam mana? Okay, ada dua ni cikgu ada tulis kat sini apa yang berlaku. Okay, so PBB, seterusnya PBB. Right. So apakah pendekatan yang dilakukan Malaysia dalam usaha menangani konfrontasi? Okay, pendekatan diplomatik, contoh. Okay. Diplomatik lah sangat penting ya. Okey, kemudian terangkan usaha proses menamatkan konfrontasi Malaysia Indonesia. So ini juga cara menangani lah ya. Okey, usaha menamatkan konfrontasi itu apa yang dibuat? Okey, ada berapa cara? Okay, ada 9 cara yang cikgu ada letakkan kat sini. Ingatlah yang mana penting yang boleh korang ingat. Contoh, anjurkan rundingan, terangkan tujuan pembentukan Malaysia, okay, hadir mesyuarat, okay, adakan rundingan. Okay. So, seterusnya tu. Okay, kemudian, habis untuk bab 5. Okay, any question nak tanya? Ada soalan nak tanya tentang bab 5? Sebelum kita pergi kepada bab 6, bab yang ini. Ada soalan nak tanya? Anyone? Okay, tak ada. Kita teruskan dengan. Alright. Okay, semua teng. Alright, kita pergi pada bab 6. Okay. Bab 6, kita ke bab 6 seterusnya. Sekejap ya. PC cikgu artis malam ni slow sangat. I don't know why. Okay, dia suruh beli baru kot. Ya. Yeah. Sekejap ya. Okay, bab 6. Bab 6, kita zoom sikit. Buat zoom sikit. Okay, now. Korang nampak kan? Nampak tak? Okay, sekejap. Cikgu Adis hancurkan ke sana sekejap. Okay, bab 6. Okay, bab 6 dengan bab 5 ni dia macam adik-beradik. Sebenarnya bab 5 dengan bab 6 ini adalah sambungan cerita. Okay, sambungan cerita. Okay, bab 5 tu ialah sebelum berlakunya pembentukan Malaysia. Right? Bab 6 ni ialah selepas berlakunya pembentukan Malaysia. So apa yang berlaku? Okay. Apa yang berlaku? Yang tanya Cik Gladys. Cik Gladys, boleh tak kita kalau soalan keluar, boleh tak dikeluarkan soalan dua bab ni jadi satu soalan? Boleh, tak ada masalah. Mungkin dia nak tanya langkah-langkah, mungkin bab 6 tanya kesan, ya. Yeah? Mungkin juga ataupun soalan hebat, right? Okay. So kita pergi seterusnya. Tajuk dalam bab 6 ni, fokusnya ialah cabaran. Okay? Fokusnya cabaran. Biasalah bila bila bergabung dengan orang baru ni, macam-macam cabaran yang diterima, yang perlu dihadapi lah sebelum kita ada apa, saling, orang kata tak kenal maka tak cinta. Ha, sebelum bercinta tu, macam-macam lah masalah dia. Betul tak? Okay, so bila dah cinta tu, okay lah semua sayang macam sekarang, right? Macam tu. Hubungan makin erat. Okay, so cabaran ni ada dua lah. Okay, yang pertama sekali kita pergi pada cabaran dalaman. Okay, cabaran dalaman. Okay, cara cabaran dalaman tu lebih kuat lah sebab dia melibatkan negeri yang ada dalam Malaysia, wilayah yang ada dalam Malaysia itu sendiri. Okay. So, untuk target bab 6 ni, Cikgu Adis lebih fokus pada cabaran dalaman, fokus pada ancaman komunis, isu pembangunan dan juga tragedi hubungan kaum. Tiga topik ni sangat panas lah bagi Cikgu Adis sebab dalam trial baru-baru pun inilah yang panas. Okay. Now, kita pergi kepada cabaran pembentukan Malaysia. Jelaskan cabaran tersebut. Okey, kalau awak tengok apa yang Cikgu Adis buat kat sini ialah muncul cabaran pembangunan ataupun cabaran sosioekonomi di Sarawak dan Sabah.
Okey, ini cabaran yang pertama. Yang keduanya cabaran sistem pengangkutan, okey. Perhubungan, kemudian pendidikan, okey. Dan yang keempat ialah dekat sini ialah cabaran politik Sarawak. Okey. Cabaran politik Sarawak dalam trial baru-baru ini banyak keluar dalam soalan soalan kertas satu, ya, kertas satu, right? So kita pergi pada F5 pula, cabaran perpaduan kaum. Ha, okay, ada 5 cabaran, okay, yang perlu kurang fokus. Ada 5 cabaran tu, okay? Cabaran pembangunan, okay, yang ni yang kita nak fokus ni, right? Kurang baca sikit dari aspek pelbagaikan kegiatan ekonomi, sebab Sabah Sarawak ni kaya hasil bumi, tapi rakyatnya masih lagi amalkan pertanian sara diri. Okey, korang faham tak apa maksud sara diri tu? Bekerja untuk diri sendiri, maksudnya untuk makan sendirilah. Okey, kalau ada lebihan baru dijual dan sebagainya, itu sara diri. Okey, so baca lah yang tu sikit, ya. Yeah. Alright, kemudian kita pergi pada Singapura. Kalau Singapura ni, cikgu pemisahan Singapura ni, cikgu Adis tak begitu tak ada insting lah topik ni. Tapi awak fokus juga sebab dia dah keluar 2 tahun berturut-turut. SPM 2021 dengan SPM 2022 dia keluar. Okay, takkan 23 keluar lagi Singapura. Okay, mungkin juga dia akan keluar antara cabaran. Okay, apakah bentuk cabaran yang diterima? Mungkin jugalah, ya. Yeah. So, ini adalah tentang faktor pemisahan Singapura lah, politik, ekonomi dan juga masalah perkauman. Tapi kan, jawapan ini boleh juga digunakan sekiranya soalan tanya tentang rasionalkan pemisahan Singapura ataupun mengapakah lah tujuan dia, ataupun apakah Tunku Abdul Rahman mengemukakan isu pemisahan Singapura di parlimen? Kita boleh ambil yang ni lah, ya. Jawapan dia sama saja, cuma soalan yang berbeza. Kena faham tu konsep dia, right? Jelaskan proses. Kata kunci dalam soalan nombor 2 ini adalah proses, ya, proses. So korang fokus pada proses. Okey, proses Singapura daripada Malaysia. Okey, kemudian satu lagi ialah menangani ancaman komunis. Yang ni baca lebih sikit, ya. Sebab ini tajuk popular dalam trial, menangani ancaman komunis, right? Okey, apakah bentuk ancaman komunis tersebut? Ada banyak soalan trial negeri yang tanya soalan ni, ya. Bentuk ancaman, bentuk ancaman, bentuk ancaman. So korang ceritalah, okay. Bentuk ancaman ialah ancaman keselamatan di Sarawak, okay. Dan juga ancaman keselamatan di Semenanjung Malaysia. So kedua-dua ni adalah jawapan satu di Sarawak. Cuma satu saja Cikgu Adis nak awak fokus. Kalau keluar ancaman komunis ini, awak kena kenal soalan itu tingkatan 4 ke tingkatan 5. Tengok pada nombor soalan yang keluar tu. Cikgu Ali dah ajar sebelum ni, kan? Okey. Sebab Cikgu Ali dah bagi tahu dah, sebab KSSN korang ada beberapa topik, form 4 pun korang belajar, form 5 pun korang belajar. So dalam usaha untuk memahami itu, tengok nombor soalan. Okey, kalau kertas 2 tu korang dah tahu dah. Soalan 1 2 form 4, 3 4 form 5, 5, 6 form, 4, 7, 8, 9 form, 5. So kalau keluar dalam soalan ni, soalan nombor soalan tak pernah berubah. Yang berubah hanyalah topik dan soalan tu. Okay? Yeah. So kalau soalan ni keluar nombor 4, maksudnya tingkatan 5, komunis tingkatan 5. Itu maksud kita fokus. Yeah? Itu yang Cik Garis ajar sebelum ni. Right? So begitu juga dengan kertas 1. Kertas 1 pun tengok. Kalau kita ada 20 form 4, 20 form 5.
Kalau soalan komunis ni keluar nombor 15, maksudnya komunis form 4. Okey? Kalau komunis ini keluar dalam nombor 30, okey? So maksudnya komunis itu komunis form 5, right? Memangkan kesilapan jawapan kita dulu. Fokus dia tu di mana? Location soalan itu berada di mana? Sebab tu Cikgu Aris ajar sebelum ni, sebelum jawab mesti kenal pasti dulu soalan itu tingkatan berapa, bab apa, tajuk apa. Okey? Itu sangat penting. Alright. So bentuk ancaman yang ketiga ialah pengebuman tugu negara. Okey? Right? Tugu negara dibom. Right? Okey? So dia kontroversi juga ni. Kalau ikut baca surat khabar lama kan, ada kontroversi, right? Okay. So, tak perlu awak tahulah kontroversi tu, masuk universiti nanti kalau nak tahu, baca, cari, right? Okay. So, langkah mengatasi, ya ni, langkah mengatasi. Dia ada masalah, bentuk ancaman, adalah dia punya langkah atasi, betul? Yang pertama, melaksanakan perang saraf. Ada calon sebelum ni yang tanya Cikgu Aris, perang saraf tu apa? Apa perang saraf tu? Perang saraf tu bukannya perang melibatkan senjata dan sebagainya. Perang saraf ni dia lebih kepada perang psikologi. Menarik orang ramai supaya tidak bersekongkol dengan komunis. Itu perang saraf. So banyaklah program yang dilaksanakan. Okey, contoh dia mengadakan memberi kesedaran, okey, memberi kesedaran itu contoh perang saraf, program. Okey, ataupun aktiviti untuk menarik orang ramai tentang bahayanya bersekongkol menyokong komunis. Okey. Yang kedua yang dia buat kat sini, ya, sebarkan risalah, sampaikan maklumat, right? Okey, kemudian apa? Isytiharkan kawasan merah, kawasan putih, right? Kawasan putih. Dia lebih kurang perang saraf ni ada dekat bab tingkat 4, right? Dan tawaran pengampunan, ya, tawaran pengampunan. Okey, kalau yang form 4 tu dia lebih panjang kan, tapi yang ni dia lebih ringkas. Okey. Kemudian yang kedua ni lah yang berlainan sikit dengan yang berada di yang komunis di tanah Melayu, ya. Perang saraf tu dia lebih kurang sama, tapi yang berbezanya dekat Sabah dan dekat Sarawak ni dia ada operasi tentera. Tu je yang berbeza dia. Alright, ini yang korang kena highlight sikit. Ada operasi tentera, hammer, right? Okay, ada operasi hammer contoh dia. Okay, banyak lagi lah operasi dan sebagainya. Okay, so korang fokus sikit. Right, kemudian ada coin. Okay, ni di Semenanjung, ya, di Semenanjung Malaysia. Alright, okay, ada coin. Kemudian ada kerjasama sempadan. Okay, sempadan Thailand dengan sebab kenapa semua masalah berpunca di sempadan. Why? Sebab sempadan tu biasanya hutan. Okay, hutan. Right? Dia ada jalan untuk tu je, right? Sebab semua lari ke sana lah, di sempadan tu. Tu maksudnya. Okay. Seterusnya ini Cikgu Ali masukkan komitmen kerajaan mengatasi ancaman komunis. Ini adalah gerakan, ya. Gerakan yang dibuat oleh kerajaan, ya. Kerajaan Sarawak. Okay. Banyak operasi dia buat ni. Operasi bla bla bla. Ada berapa operasi ni? Ada berapa operasi? Ada 10 operasi. Tu dia. 10 operasi, korang baca je lah. Okay. Ada 12. Ada 10 operasi. Kemudian yang ni perang saraf sama juga dengan yang tadi. Okay. Yang ni menandatangi memorandum persetujuan persefahaman. Okay. So isu pembangunan ekonomi. Okay. 6.4. Okay. Ada isu dia. Banyak isu dan ada cara mengatasi. Okey, Cikgu Adi buat dua soalan yang berbeza lah. Macam mana nak atasi isu ekonomi, isu taraf hidup, isu pekerjaan dan sebagainya. Yang kita nak fokus hari ini ialah
Ini dia 6.5 ni, fokus lebih sikit. Sebab soalan ni, mungkin soalan AB datang dari form bab 5 dan tiba-tiba soalan C dia tanya tragedi sebagai kesan hubungan antara apa kesan daripada apa? Okay, cabaran itulah pembentukan Malaysia tu. Alright. Okay, so dalam konflik kaum ni, yang pertama awak kena tahu sebab, okay, faktor dia, okay, catatan sikit. Kemudian ialah langkah mengatasi, bagaimana, okay, bagaimana langkah mengatasi. Dua ni ya, yang paling popular. Dan yang ketiga, kalau awak nak ingat pun awak tengok, ingatlah kesan dia, okay. So, ini dia, cikgu Adi dah senaraikan cantik, contoh dia, kesan daripada ketidakseimbangan ekonomi dan sosial, keputusan pilihan raya, kesan kempen pilihan raya, provokasi, ya, komunis yang mengambil kesempatan, okey, mempengaruhi penduduk, ya, supaya bermusuhan antara kaum. Korang kalau ada apa-apa, ini sedikit apa, inference lah, kalau ada apa-apa, kita kenal pasti dulu punca dan kita fikir. Sebab tu dalam menengah rendah korang belajar bagaimana cara nak menilai satu-satu peristiwa sejarah tu. Lepas awak menilai, barulah awak pilih dan rasionalkan. Itu maksud dia. Okay, sebab tu kita belajar benda tu dalam menengah rendah. Alright? Okay, so gunakanlah dalam kehidupan seharian. Jangan terlalu percaya, taksub dengan sesuatu benda yang tak pasti ataupun tak jelas. Okay, yang salah pun kalau terlalu taksub, yang salah pun awak betulkan. Okay. Eh, air tu keras lah. Air keras. Awak terlalu taksub dengan ya, pendapat macam tu. Eh, awak pun cerita, oh, korang nak tahu tak, air tu sebenarnya keras. Dia boleh membunuh. Itu. Nampak? Kelakar gelap korang. No? Air tu keras. Okay. Alright. Okay. Gelak korang. Right. Okay, seterusnya kita pergi pada bagaimana cara mengatasi konflik tadi. Right. Istiharkan darurat. Okay, darurat ni di-launch oleh YDP lah. YDPA, bukan YDP. Okay, awak ingat tak ada semalam kita belajar tentang kuasa X yang di-Pertuan Agong. Inilah dia. Okay. Kuasa X yang di-Pertuan Agong. Maksudnya hanya Agong saja yang boleh declare darurat sekiranya memerlukan. Sekiranya peristiwa yang berlaku tu, konflik yang berlaku tu boleh mengancam keselamatan rakyat dan negara. Inilah dia. Ya? Agong menggunakan kuasa dia. Right? Agong menggunakan kuasa dia. Ini dia. Alright. Okay. So, seterusnya, apa yang dibuat darurat, dalam darurat tu mungkin awak ingat wujudkan pusat perlindungan, perintah berkurung, okay, lagi berita ditapis, lagi bekalan makanan, okay, lagi apa, okay, lagi apa, stadium mereka dikumpul di Stadium Merdeka, mungkin banyak sekarang ni Stadium Merdeka dah tak ada kan, right, okay. Kemudian Kampung Baru, pagar Kampung Baru, sama dah. Okay, right. Kemudian kita pergi pada Gemageran. Okay, Mageran. Okay, ingatlah. Mageran itu apa? Majlis Gerakan Negara. Okay. Kemudian Peranan Raja-Raja. So, ini Cikgu Adis buat dalam bentuk beri hujah anda. Okay. Bagaimana cara beri hujah anda, maksudnya kena detail lah. Okay. Okay, kat bawah ni Cikgu Adis buat dalam bentuk fakta, okay, tapi gunakan perkataan jelaskan. Okay, kalau jelaskan maksudnya kena ada F dan H. So, kalau skema dia bagi F saja, awak pandai-pandailah ambil sebagai huraian. Okay, yang sesuai. Okay. Jelas ya? Ada berapa? 12 kat situ. Okey, dah selesai. Bab 5, 6. Any question? Cikgu Adis off kan yang ni? Kita bersemuka. Right. Sekarang korang faham tak? Bab 5 dengan bab 6
lebih faham ya. Alhamdulillah. So cantik korang bersama dengan Cik Badis pada malam ini. Okey. Ada soalan nak tanya? Ini okey. Rahmat. Faham ya? Faham. So korang ada ada soalan tanya je ataupun check je kat situ kalau okay, kalau awak ada soalan nak tanya. Okay. So ramai alhamdulillah malam ni kita quorum kita over. Ha, ramai yang faham malam ni. Okay, ramai yang tepuk tangan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Alright, thank you, thank you. Ah, macam ni lah kita nak. So, korang confident tak nak jawab soalan 5 dan 6? Apa? Abab 5 dan 6 ni sekarang. Awak tahu cerita dia kan, betul? Ah, okay. So, itu sangat penting lah. Ya? Supaya awak faham. Kalau yang bab 5 tu adalah peristiwa apa saja yang berlaku sebelum berlaku pembentukan Malaysia. Sebab 6 dia lebih kepada selepas selepas Malaysia dibentuk. So banyaklah. Okey. Okey, cikgu sekarang cikgu Adis nak bacakan soalan. Kalau korang ada soalan boleh tanya. Tanya teknik pun tak apa. Cikgu Adis boleh. Okey, cikgu dalam bab ni kan ada banyak akronim. Boleh ke tulis akronim je? Okey, guys, Melissa and anak-anak cikgu yang lain, kalau awak nak guna akronim, okey, nama khas, pastikan akronim itu memang dinyatakan dalam buku teks. Okey, akronim boleh buat, okay, tapi pastikan akronim tu digunakan dalam buku teks. So, tu no problem. Okey, cuma awak kena tahulah akronim wajib menggunakan huruf besar sebab dia, dia nama khas. Okey. Pertama, okey. Seterusnya, amadiran boleh diterima sebab dia ada dalam buku teks. Yes, betul Najiha. Okey, cikgu kalau soalan macam 1 2 roman tu nak kena ingat paling kurang 2 3 huraian ke? Okey, macam ni. Kalau soalan 1 2 roman tu kalau dia keluar dalam soalan struktur, biasanya 1 2 roman tu dia lebih kepada, kalau soalan A dia lebih kepada kita jawab fakta saja. Kan betul? Kita bagi point dia, fakta saja. Ya. Yeah? Fakta saja. Tapi kalau dia keluar dalam bentuk ayat lengkap, korang tulislah satu fakta, satu huraian, satu. Kalau 4 markah berilah 2 fakta, 2 huraian, cukuplah. Okey, kalau 8 markah awak bagilah 4 fakta, 4 huraian. Okay. Kalau soalan fakta macam tu. Okay. Right. So yang penting awak faham fakta tu je. Faham dulu fakta tu. Huraian insyaAllah awak boleh jawab. Alright. So ada lagi soalan nak tanya? Okay. Anis faham ya? Okay. So ada lagi nak tanya? Ada lagi nak tanya. Okey, cikgu ada tips tak cara nak belajar topik sejarah ni dengan cara mudah untuk faham fakta dan ingat fakta dalam masa yang suntuk ni? Okey, macam ni. Siapa ada nota cikgu ada yang dari Negeri Sembilan tu? Okey, 20 bab 3 muka surat dia dia buat. Okey? Kalau tak ada, ada dalam grup kita. Ada dalam grup Cikgu Adis, ya. Ada dalam tu. Ada dekat, kalau korang cari, dalam grup tu Cikgu Adis letakkan dekat, apa, pin message. Right? So, cara dia, yang pertama sekali, awak ingat fakta je. Ingat fakta, fahamkan fakta tu. Itu je. Tak payah semua. Dalam nota tu sangat ringkas, sangat cantik. Right? Sangat cantik dalam nota tu. Cikgu grup, cikgu dekat mana? Eh, korang ni dapat dari, bukan grup Cikgu Adis ya? Okey. Nak grup Cikgu Adis, tolong korang type dekat situ. Siapa boleh tolong dalam grup, masukkan dalam chat kita ni. Grup Cikgu Adis, boleh forward tak? Kat situ. Link dia. Korang, ada siapa pandai?
Ada tak link group? Siti Nur Najiha, cikgu rasa boleh ke if saya buat soalan trial je? Boleh, tak ada masalah. Yang penting korang Najiha dan anak-anak depan cikgu Adis ni, kalau nak A, kena ulang-ulang lah. Fokus kepada topik yang awak rasa sukar. Okay? Fokus pada topik yang awak rasa sukar untuk dijawab. Ah tu. Arif Naufal dah bagi tu grup cikgu Hadis tu. Ha, korang klik je. Okay? Tapi pastikan nama korang nama manusia lah. Jangan macam-macam nama. Nama krokodil lah. Koko. Koko. Apa lagi? Ya Allah. Ya? Ha, nama pun krok. Kalau krokoroch ke apa? Ha. Cockroach. Right? Macam-macam. What is the maximum score to get for objective questions? Okay. Untuk target awak apa, Lara? Your target. Okay. Target apa? Target awak apa? Kalau awak target cemerlang, score yang paling cantik untuk A, yang cemerlang A, ialah 30 ke atas. Okay. 30 ke atas. Ah, tu sangat penting, right? 30 ke atas. Okey, korang sekali lagi Cikgu Hadis nak ingatkan, tolong tukar nama korang yang boleh dibaca, nama manusia bukan nama dot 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 dot. Okey, dahlah letak nama kerbau apa? Gambar kerbau lah, gambar apa apa kan. Lepas tu nama pula dot dot. Tukar ya sebelum Cikgu Hadis remove. Okey, kalau remove tak boleh masuk dah. Okey, tukar-tukar yang dot-dot tu tukar, eh? Tukar nama tu. Okey. Nak jawab soalan apa tadi? Okey. So, kalau target A mesti capai 30. Okey, macam ni je Lara, awak buat cari 6 negeri, okay, 6 negeri di sana akhir ni, awak buat online je. Banyak quizzes. Ya, dalam grup Cikgu Hadis pun ada quizzes, right? Soalan, awak buat quizzes. Cara kali pertama awak jawab, awak catat berapa dapat. Okay. Kemudian pergi next. Menjawab balik kali-kali kedua. Alright. Okay. So, awak jawab soalan tu selagi tak capai 30 ke atas. Ah, tu Lara ya. Okay. Siapa yang target lulus, pastikan 20 ke atas. Okay. 20 ke atas. Okay. Now. Seterusnya, ada lagi. Cikgu dalam grup Cikgu Hadis tiada mesej apa-apa. Yelah sebab kau baru masuk. Memanglah tak ada message. Okay. Nanti ada lah tu. Right. Okay. Ada lagi tanya. Cikgu nak tanya. Kalau saya buat soalan kebat dekat bahagian struktur tu, saya buat fakta, contoh, fakta. Boleh ke? Boleh. Tak ada masalah. Sebab awak jangan, apa? Awak boleh. Right. Untuk soalan struktur, awak gunakan fakta huraian pun boleh. Awak gunakan fakta ayat lengkap pun boleh. Awak gunakan fakta huraian contoh pun boleh. Awak guna fakta huraian contoh inference pun boleh. Tak ada masalah. So, korang nak campur-campur pun boleh. Asalkan korang jawab dengan ayat lengkap. Right? Jangan buat dot, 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 dot. Jangan buat koma, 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 koma. Okay? Kalau koma, jawapan markah koma terus. Okay? Ha. Gantikan koma tu dengan kata hubung. Right. Jelas ya? Okay. Penanda wacana pun, kalau awak tak mampu nak ingat penanda wacana semua, awak buatlah selain itu sampai habis ayat awak pun tak apa. Okay. So, right. So, itu saja kot daripada Cikgu Adi. Sekarang ni dah pukul 9.48. Okay. So, if let's say I'm unable to answer essay questions A and B, but I do C, will I be able to score? Maksudnya apa? If let's say I'm to answer essay question A and B, but I do C. Okay, macam ni. Nak lulus, okay? Nak lulus, maksudnya ialah awak paling minima nak lulus, awak fokus 20 kertas 1. 40 kertas 2. Awak dah lulus dapat 43%. Okay. So kertas 2 tu awak fokus soalan C pun jadi dah. Okay.
Soalan C, Lara. Okay. Thank you, Arif. Right. Maksudnya dia jawab kembat je. Okay, no problem. Tapi kalau awak confirm 40 markah, Lara, Cikgu Adi sarankan kepada pada awak, kertas 1, 20. Kemudian awak fokus kebat soalan C, kebat, fokus soalan A sikit. Okay, soalan A mudah kan, terutamanya struktur. Paling markah, paling dalam-dalam essay pun 4 markah je. Okay. Dalam struktur kan ada 2 markah, 1 markah, 3 markah. So boleh markah lebih sikit. Okay. Cikgu, Auni Kamila tanya, cikgu, dalam soalan kebat, fakta dan contoh kena asingkan ke atau boleh gabungkan jadi satu ayat? Boleh. Okey, kalau soalan kebat. Kebat yang mana? Kebat struktur ke? Kebat esei? Gabunglah. Okey, gabung. Alright. Lepas fakta, ada huraian. Lepas huraian, contoh. Okey, lepas contoh, inference. Kalau ada tulis. Okey. Right. Formula dia ialah fakta, huraian, contoh, inference. Satu perenggan. Fakta contoh perenggan ataupun awak jawab fakta huraian, fakta huraian, fakta huraian. Kalau struktur tak perlu perenggan. Okey, ha, tu ramai dia love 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 tu Natasha. Okey. Right, lagi? Tak ada, kalau tak ada cikgu Adi tutup kat sini. Nanti soal jawab untuk teknik menjawab last kali. Ha, malam tu kita panjang sikit nah. Sebab itu kita akan buat sesi luahan perasaan korang. Okey? Okay, biasalah last minute ni macam nak bunuh diri pula ya. Waktu dia perasaan macam nak bunuh diri. Masa macam kemurungan maksud Cik Gadis ya. Dah murung dah tu ya. Okay. Takut terbunuh masa exam tu maksud dia murung je ya. Okay. So korang itu aje lah. Makin lama makin Cik Gadis melalut pula. Alright. Okay, so thank you very much anak-anak Cik Gadis pada malam ini. Right, Cik Gadis sangat-sangat kita jumpa lagi pada malam esok dengan tajuk 14. Okey, tajuk 14 ramai calon yang kurang mahir. Okey, bab 9 bab 7 dengan 8 tapi sebenarnya soalan dia sangat mudah. Okey, so guys, kita jumpa next malam esok kita fokus yang lain pula. Alright. Thank you very much. Love you. Okey, kita jumpa lagi malam esok. Bye-bye. Okay, bye-bye. Ha, tu love, love. Banyak love tu. Ha. Love, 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 love. Okay, thank you semua. Cikgu Adi stop recording. Thank you very much.